Settle. Okay, memandangkan kita tak banyak masa dekat sini, sesi bahasa Melayu pun tak banyak anak-anak murid cikgu. Jadi cikgu Faizul bagi tahu benda yang penting sahaja. Are you ready ke tak ready? Kita pergi kertas satu untuk karangan panjang dan karangan pendek. Okay, yang online sedia. Okay. Boleh saya teruskan? Okay. So, bahagian A untuk kertas satu, awak ada 30 markah. Maksudnya awak kena tulis dalam masa 30 minit. Okay. Kemudian untuk kertas kertas satu bahagian B, awak ada 70 markah. Jadi dekat sini awak kena tulis 1 jam 30 minit. Kalau saya buka kertas satu, soalan yang saya jawab ialah soalan bahagian B dahulu sebab ada 70 markah. Okey, sampai sini okey ke tak okey? Right. Saya pergi dulu dekat bahagian A. Okey, dengar betul-betul anak-anak murid cikgu. Okey, tahun lepas dia masuk soalan tidak berformat untuk bahagian A, kemudian dia bagi banyak gambar. Okey. Benda penting awak kena tahu dekat sini, bila dia ada banyak gambar, okay, bila dia ada banyak gambar, anak-anak murid cikgu yang bijak pandai, kalau awak nak dapat markah cemerlang, saya bagi tahu, nak dapat markah cemerlang, awak kena sentuh semua bahan yang diberikan. Cikgu pergi secara dasar saja, kita takkan buat karangan. Cikgu bagi tip nak dapat markah tinggi saja. Kemudian anak-anak murid cikgu, awak punya karangan 195 hingga 200 patah perkataan. Kalau awak tulis 150, tak semestinya awak akan dapat A. Okey, sampai sini settle. Boleh saya teruskan? Okey, kemudian nak dapat A lagi macam mana? Gunakan kosa kata menarik. Okey, gunakan kosa kata menarik atau peribahasa. Ada murid tanya saya, cikgu, penting tak letak peribahasa dekat setiap perenggan? Jawapannya tak penting. Okey, tak semestinya awak kena letak peribahasa dekat setiap perenggan. Okey, kita pergi balik dekat sentuh semua bahan yang tadi tu. Okey, dengar betul-betul. Dekat sini, dia ada 3 bahan. Pelajar-pelajar online tolong tengok saya. Okey, dia ada 3 bahan. Okey, kita ada bahan yang pertama di sini, bahan yang kedua di sini dan bahan yang ketiga di sini. Saya cakap nak dapat markah cemerlang awak kena sentuh semua bahan. Tetapi dekat semua bahan tu dia ada banyak maklumat. Betul tak anak-anak murid cikgu? Dia ada banyak maklumat. It has a lot of information. Betul tak? Jadinya untuk maklumat pula, awak tak perlu ambil semua, awak ambil salah satu sahaja. Saya ulang, bahan, semua bahan. Kalau info, kena ambil semua info ke? Tidak, ambil salah satu sahaja. Cikgu, kalau saya nak ambil semua boleh? Terpulang. Tapi kalau lebih patah perkataan, awak punya tanggungjawab sendiri. Sampai sini okey ke tak okey? Okey, terima kasih. Okey. Saya pasti awak ada soalan tapi awak malas nak tanya. Jadi saya bagi tahu dekat sini. Cikgu Faizul, informasi ini boleh tak saya letak dekat pendahuluan? Boleh. Isi penting boleh. Penutupan pun boleh. Nak gabung dengan saya punya isi sendiri boleh ke tak cikgu? Pun boleh. Tak jadi masalah. Sampai sini settle tak settle? Settle. Habis bahagian A. Okey, cikgu pergi bahagian B pula anak-anak murid cikgu, macam mana nak dapat markah tinggi untuk bahagian B? Okey, karangan eh, kita cerita pasal karangan. Pelajar online sedia? Okey. Karangan anak-anak murid cikgu, kalau awak tanya pendapat saya, saya akan jawab karangan yang ada domain awam atau domain peribadi sahaja. Maksudnya karangan tu bersifat masyarakat dan bersifat diri sendiri. Sampai sini settle? Okey, ini yang paling senanglah. Yang kedua, anak-anak murid cikgu nak dapat markah cemerlang, tulis
495 hingga 500 patah perkataan. Awak jangan ingat kalau dia bagi 350, awak tulis 350, awak dapat A. Tidak. Okey. Nak A 495 ke 500. Sampai sini settle? Okey. Kemudian gunakan kosa kata menarik atau peribahasa. Cikgu Faizul, what is kosa kata menarik? Okey, dalam bahasa Inggeris kita panggil bombastic words, anak-anak murid cikgu. It's not flowery words, ya. Okey, bukan flowery tau. Okey, bukannya ayat yang berbunga-bunga dalam bahasa Inggeris, bukan. Kita guna bombastic word. For example, saya bagi tahu dekat sini, most of the time kita akan guna masalah. Okey, tapi kalau awak ada vocabulary yang luas, yang tinggi, awak akan letak gejala. Kalau tak letak gejala, awak letak isu, betul? Kalau tak letak isu, anak-anak murid cikgu, awak letak apa? Kemelut. Kalau tak letak kemelut, awak letak apa anak-anak murid cikgu? Itu je awak punya. What else? Cepat. Very good. Kita ada bara. What is bara? Bara is cancer. Kita boleh gunakan sebagai metafora. Contoh, penyalahgunaan dadah. Okay. Sorry. Saban tahun, pihak polis menerima laporan tentang masalah penyalahgunaan dadah dalam kalangan anak watan, okay, yang semakin membara. Okay, that's how you write your pendahuluan, anak-anak murid cikgu. So, barah ialah cancer, dia boleh jadi metafora untuk masalah yang tiada rawatan atau penghujung. Jelas di sini? Okay, kalau tak nak tulis barah, tulis polemik, anak-anak murid cikgu yang bijak pandai. Okay, cikgu bagi contoh lain. Okay, selalunya awak guna seluruh dunia. Betul? Kalau tak guna seluruh dunia, awak guna apa? Seantero dunia. Okey, seantero dunia. Alright, kalau tak guna seantero dunia, apa dia? Dia nak merujuk dunia. Kalau tak guna seluruh dunia, dia guna seantero dunia. Seluruh benua. Okey, Cikgu Faizul bagi seluruh jagat raya. Remaja biasa, generasi muda biasa, okay, golongan belia biasa. Cikgu Faizul bagi apa? Golongan muda-mudi, pemuda, pemudi, lagi anak watan. Anak watan tu apa? Bukan wantan eh? Okey. Boleh? Dah habis salin yang ni, kita salin yang ni dulu. Sorry. Terlalu banyak untuk awak digest. Okey. Bombastic word tu kira less common lexis kan? Very good. Yes, it is. Okey. Very common. Eh? Bombastic word tu kira less common. Ya, betul. Less common. Ingatkan common tadi. Less common. Less common lexis. Kenapa penting benda ni, anak-anak murid cikgu? Awak nak tahu tak satu rahsia? Bila examiner tanda kertas, selain dia kira patah perkataan, dia akan baca the whole text first. Dia baca the whole text first, dia akan bagi markah menggunakan impression dia. Sebab itu, kosakata menarik untuk pelajar SPM sangat penting. Dia baca, kalau oh sedap karangan budak ni, kosakata menariknya tinggi dan luas. Dia tak guna perkataan remaja je, dia guna anak watan. Dia tak guna masalah je, dia guna polemik. Maksudnya, pelajar SPM ni banyak membaca, walaupun Dr. Faizul yang tolong. Okay, so dekat sini anak-anak murid cikgu, kalau dia tengok awak punya karangan tu ada perkataan yang baharu, less common, maksudnya dia anggap awak banyak membaca, awak banyak pengetahuan, awak punya karangan pun menarik, awak akan dapat markah tinggi.
So dekat sini Cikgu Faizul nak bagi tahu rahsia cara bagi markah untuk karangan ialah berbentuk impresi atau impression. Dia impress ke tak bila dia baca awak punya karangan? Then afterward barulah kita tolak-tolak markah tata bahasa yang lain. Jelas ke tak jelas? Okay, settle anak-anak murid cikgu, boleh saya teruskan? Boleh. Last one. Sebelum kita balik-balik ke kertas dua anak-anak murid cikgu, saya nak bagi tahu awak, awak kena gunakan mana-mana isi dalam petikan. Dan letakkan. Okay, dan letakkan di mana-mana perenggan. Pendahuluan boleh, isi penting boleh, penutupan boleh. Okey, cikgu, kalau kita letak satu sahaja peribahasa dalam setiap karangan, still boleh dapat markah cemerlang? Boleh, tak ada masalah. Tetapi awak kena pastikan karangan awak tu dia ada kosakata menarik. Sebab tu cikgu cakap dekat sini atau. Dia kena balance. Okey, pelajar online semua okey? Boleh saya teruskan? Boleh. Jom kita teruskan anak-anak murid cikgu dengan kertas dua. Kita pergi morfologi dulu. Okey. Cikgu sentuh sikit-sikit je. Yang penting cikgu rasa. Yang penting. Okey. Boleh saya teruskan? Boleh. Okey. Morfologi anak-anak murid cikgu yang bijak pandai. Morfologi itu apa, Cikgu Faizul? Morfologi ialah nama saintifik untuk kata, anak-anak murid cikgu yang bijak pandai. Kata ialah morfologi, morfologi ialah kata. So, sebab itulah soalan ini, langkah pertama yang awak kena buat, anak-anak murid cikgu yang bijak pandai, awak kena cari golongan kata, okay, atau bentuk kata yang diminta. Sampai sini okey ke tak okey? Right. Langkah yang kedua, awak kena buat apa? Bina ayat, okey, berdasarkan kata yang diminta. Okey. So dekat sini, kata yang betul awak akan dapat satu markah anak-anak murid cikgu. Ayat yang gramatis anak-anak murid cikgu awak akan dapat satu markah. So basically one word, you will get two marks. Okay, one word, two marks. Okay, katakanlah kata yang awak cari salah. Kata yang salah awak akan dapat kosong markah. Jadi ayat yang awak bina tu pun automatik akan jadi kosong. Semuanya kosong. Jelas ke tak jelas? Boleh saya teruskan? Saya terlalu laju ke? Okey, dekat sini cikgu bagi terangkan sikit je. Okey, golongan kata, cikgu kata golongan kata anak-anak murid cikgu dengan bentuk kata. Okey, let me explain to you briefly. Are you ready ke tak ready? Cikgu nak semua dah settle dah salinnya ni. Okey, kalau terlalu kalau macam awak lambat sangat, awak takat gambar je senang. Okey, tapi takut takat gambar nanti bila dah kerja baru buka. Okey, tak apalah, tulis jelah, cikgu sanggup tunggu. Sambil-sambil tunggu yang ni, kita tengok yang online. Terdapat masalah-masalah. Boleh ke ganti dengan terdapat polemik? Boleh. Kalau kita tak letak kosakata menarik tapi kita letak peribahasa setiap perenggan, boleh cikgu? Boleh. Kena guna semua isi dalam stimulus dalam karangan ke kalau guna satu isi je? Yang ini saya dah cakap tadi, boleh guna salah satu atau semua. Sir, nak tanya, kalau bina ayat tu dalam dialog boleh ke? Boleh? Ayat untuk morfologi, awak boleh buat ayat tanya, dialog boleh, ataupun ayat tanya pun boleh. Tak semestinya ayat penyata. Boleh saya teruskan? Okay, now. Dia akan tanya golongan kata anak-anak murid cikgu. Okay, cari golongan kata. Maafkan saya, typo. Okay, cari golongan kata. Let me tell you. Okay. Dengar betul-betul. Dengar betul-betul. Okay. Dengar betul-betul. Okay. Golongan kata. Dekat sini bentuk kata. Yang online tolong fokus. Okay. Golongan kata ada empat.
Yang pertama, kita ada kata nama. Right. Kemudian, dia boleh juga minta kita kata kerja. Okay. Dia boleh juga minta kita kata adjektif. Look at me first. Kata adjektif, ada 9 kata adjektif. Kadang-kadang, dia boleh tanya secara umum. So, awak boleh bagi mana-mana. Tetapi trial yang lepas, cikgu rasa negeri mana, cikgu lupa. Okay, dia minta kata adjektif perasaan anak-anak murid cikgu. So be very careful. Dia boleh minta yang spesifik, dia boleh minta yang umum. Jelas ke tak jelas? Okay, sama juga dengan kata bantu tadi. Kalau awak masuk awal tadi, cikgu cerita pasal kata bantu. Kata bantu boleh tanya dekat bahagian morfologi, betul? Kata bantu, how many of them? 2, satu aspek, satu ragam, betul? So kalau dia minta kata bantu, dia nak mana-mana sahaja. Kalau dia minta aspek, dia nak yang merujuk masa. Jelas anak-anak murid cikgu? Jelas, very good. Okay, now 9 kata adjektif, settle kat sini. Cikgu Faizul, yang ni yang akan buat awak tercengang kot, dan awak rasa macam banyaknya benda saya tak cover lagi. Kata nama ada banyak jenis. Kata nama am, kata nama khas, kata ganti nama diri pertama, kedua, ketiga. Ada kata ganti nama singkat. Contohnya, aku jadi ku, kamu jadi mu. Okay. Kita ada kata nama am abstrak, kata nama am konkret. Banyak yang awak tak cover lagi? Banyak. Okay. Tapi, cikgu bukan nak takut dengan awak, tapi itulah yang termasuk dekat dalam yang besar tu. Kata nama, dia akan tanya banyak-banyak lagi. Jelas anak-anak murid cikgu? Okey. Kalau kata kerja pun sama juga ke cikgu? Dia akan tanya banyak-banyak juga. Dia ada banyak. Contoh, kata kerja transitif, kata kerja tak transitif, kata kerja tak transitif berpelengkap, kata kerja tak transitif tanpa pelengkap, kata kerja pasif. Banyak tak cover anak-anak murid cikgu? Banyak lagi. Alright, kita sama-sama risau. Okay, last one. Anak-anak murid cikgu. Cikgu Faizul, mana dia kata hubung? Mana dia kata sendi nama? Saya tak nampak pun dekat sini. Itu semua masuk dekat 16 kata tugas. Okay. What do we have in kata tugas? Kita ada kata hubung. Tugas dia untuk apa? Menghubungkan. Okay. Kita ada kata penguat. Tugas dia untuk apa? Menguatkan kata adjektif. Okey. Kemudian kita ada kata bantu. Finally, kata bantu dia ada dekat dalam 16 kata tugas. Kemudian kita ada kata nafi. Kata nafi ada 2 je, senang. Bukan, tidak, settle. Okey. Kata nafi, menafikan sesuatu, menidakkan sesuatu. Dia ada adik-beradik. Kata pembenar, iaitu ya, benar dan betul. Okey, cikgu Faizul bagi 5 aja. Yang lain nanti awak cari. Ada 16. Okey, settle? Boleh saya teruskan lagi? Okey. Kejap lagi saya akan explain pasal apa beza akronim dengan singkatan. Okay. So, kita pergi dekat bentuk anak-anak murid cikgu. Okay. Bentuk dia ada 4. Satu ialah bentuk tunggal. Dengar betul-betul. Tunggal maksudnya tiada imbuhan. So, basically, nanti mungkin dia akan tanya, cari dan senaraikan kata nama tunggal. So, awak kena cari kata nama yang tak ada imbuhan. Jelas ke tak jelas? Contoh meja. Dia tunggal. Ambillah meja. Okay. Cikgu, boleh tak saya ambil meja-meja? Cannot. Sebab meja-meja bentuk dia ialah ganda. Okay. So, kita kena cari yang tunggal sahaja. Dia boleh tanya dua-dua. Satu golongan kata, satu bentuk kata. Okay. Yang ini yang awak selalu jumpa. Bentuk yang kedua, iaitu terbitan. Ini kalau jumpa ni mulut berbuih-buih. Meracau. Okay. Terbitan maksudnya ada imbuhan. Simple je pun. Ada imbuhan. Okey, Cikgu Faizul, macam mana kalau dia kata kata nama terbitan? Okey, sorry.
Macam mana kalau dia minta kata nama terbitan? Kata nama terbitan maksudnya dia nak imbuhan kata nama. Contohnya ialah juru terbang. Juru ialah imbuhan. Terbang ialah kata nama. Juru terbang. Okey, lagi satu kita ada kecantikan. Okey, cantik ialah kata adjektif. Tetapi dia dah ubah jadi kata nama sebab ada imbuhan ke dan imbuhan an. Kecantikan. Jelas ke tak jelas anak-anak murid cikgu? Okey, jelas eh? Dan cikgu Faizul nak bagi tahu dia boleh tanya lebih spesifik. Contoh, okey, cari dan senaraikan kata nama terbitan awalan. Maksudnya dia nak kata nama ada imbuhan tapi imbuhan tu awalan ke akhiran ke apitan? Awalan. Faham anak-anak murid cikgu? Okey, contohnya pejalan. Dia ada dekat awal pe. Okey, dia boleh minta juga kata nama terbitan apitan. So dia nak awal dan akhir. Contohnya perjalanan. Dia ada per dan dia ada an. Sampai sini settle tak settle? Okey, selain kata nama dia boleh minta kata kerja yang tunggal. Kata kerja yang tunggal contohnya jalan. Jalan ialah kata kerja tunggal, tak ada imbuhan. Okey. So, kalau dia minta kata kerja terbitan awalan, siapa boleh bagi contoh? Nama awak siapa? Okey. Nama awak siapa? Nama awak siapa? Nama saya Yusof. Yusof. Okey, berikan tepukan untuk Yusof. Yusof dari sekolah mana Yusof? Saya dari Victoria Institution. Victoria, VI Boy. Ah, dari KL. Siapa yang daripada VI Boy? Ah, tak ada. Dah tak kenal dah kawan. Okey, ni yang awak pakai tudung ni awak VI Boy juga. Okay, masuk, come in. Okay, Yusof daripada VI Boy. Okay, so boleh tak Yusof bagi tahu saya, okay, kata terbitan, kata kerja terbitan berawalan? Memakan, ada imbuhan me dekat depan. Wah, okay. Cuba Yusof bagi kata kerja terbitan akhiran. Masakan. Mas, kata kerja terbitan, kata kerja terbitan akhiran. Masakan, kata terbitan. Okey, kejap. Okey, saya ulang lagi sekali. Okey, bawa bertenang. Alright, bawa bersabar. Okey, banyakkan berdoa. Okey, right. Relax dulu. Okey, saya tanya lagi sekali, saya nak kata kerja. Lepas tu dia terbitan, tapi saya nak terbitan tu terbitan akhiran. Dan dia mesti kata kerja punya terbitan. Ha. Cepat. Selain masakan, apa lagi? Dia nak yang akhir je. Saya guna yang akhir je. Ha. Okay. Yusof kira apa eh, Yusof? Tengah cari. Okey. Kalau okey, dengar eh. Anak-anak murid cikgu. Tadi Yusof bagi masakan. Masakan tak boleh sebab masakan ialah kata nama. Okey. Tetapi kalau Yusof kata masakkan, tolong masakkan untuk saya, masakkan ialah kata kerja. You know what's the difference between single K and double K? Right. Kalau single K, dia kata nama, kecantikan. Single K, mencantikkan. Double K, so dia jadi kata kerja. So again Yusof, kata kerja terbitan akhiran. Apa dia? Rakamkan. Rakamkan, very good. Okay, last one. Kata kerja terbitan apitan. Apitan, dia ada awal dan akhir. Memasakkan. Ya Allah. Betul, bijak. Betul lah, memasakkan. Memasakkan. Ah, yang tak betulnya tak habis-habis nak masak. Kena goreng. Okey.
Nak bagi dia duit ke nak bagi dia highlighter? Awak kena ingat, kalau awak undi duit, saya tak boleh bagi awak duit. Okey, Yusof, ambil kad kredit saya. Pin je ke? Pin. Okey. Terima kasih, cikgu. Okey. Cepat dia ambil duit. Dia tak salam tak apa. Centur dia ambil. Okey, takut hilang. Alright, very good anak-anak murid cikgu yang bijak pandai. Okey, terbitan maksudnya dia ada imbuhan. But be very careful, imbuhan ada imbuhan yang merujuk kata nama. Mari sini cikgu jelaskan. Tadi cikgu nampak Yusof having trouble nak kenal pasti imbuhan kata nama dan kata kerja. Okey. Benda paling simple. Imbuhan kata nama, awak ingat ni je anak murid cikgu. Okey, awak ingat ni saja. Awak ingat juru ialah imbuhan kata nama, imbuhan pe, imbuhan ke dan imbuhan an. Kalau awak tanya saya, cikgu Faizul, kalau ber, kalau ter, kalau di, kalau men, mem, tak ada pun dekat sini, kata kerjalah dia. Jelas anak-anak murid cikgu. You have to study smart. Jadinya awak kena hafal benda yang sikit rather than hafal benda yang banyak. Okay, so ini ialah imbuhan kata nama. The rest are imbuhan kata kerja. Jelas anak-anak murid cikgu. Cikgu Faizul bagi 5 saat untuk awak salin. Yang imbuhan kata nama je. Relax. Ha? Okay, yang online ada soalan tak? Kata terbitan awalan macam mana? Kata terbitan awalan maksudnya imbuhan awalan. Tapi imbuhan awalan yang umum. Dia tak minta kerja, dia tak minta nama. Menyanyi is imbuhan terbitan awalan kan? Yes, menyanyi is imbuhan terbitan awalan. Betul. Golongan kata dengan jenis kata sama je kan? Betul. Betul ke cogan kata tidak boleh digunakan? Betul. Semua dah jawab. Ada berapa dalam ni? 187 orang. Okey, boleh saya teruskan? Boleh. Okey, now, anak-anak murid cikgu. Kita dah ada bentuk tunggal, kita dah ada bentuk terbitan, kemudian kita ada bentuk ganda. Okey, dengar betul-betul anak-anak murid cikgu. Ganda kita ada penuh. Contohnya buku-buku. Kemudian kita ada ganda separa anak-anak murid cikgu. Contohnya kita ada rama, kita ada pepohon. Alright. Kemudian kita ada kata ganda berentak ataupun kita ada berirama. Berirama. Contohnya lauk pauk. Okay, so now anak-anak murid cikgu yang bijak pandai, dengar kejap. Okay, nanti mungkin dia akan tanya golongan kata, kata nama, tapi dia punya bentuk ialah ganda. Kata, nama, ganda. Lepas tu dia tanya pula, dia nak yang penuh sahaja. Contohnya baju-baju, meja-meja. Itu semua kata, nama dan bentuknya ialah bentuk ganda. Jelas ke tak jelas? Okey, lagi satu cikgu Faizul nak bagi tahu anak-anak murid cikgu. Most of the time, okey, pelajar ingat kata ganda separa ialah rerama, pepohon, kekuda, sesiku, peparu, kan? Betul tak anak-anak murid cikgu? Awak kena tahu juga, okey, berjalan-jalan merupakan kata ganda separa. Kenapa cikgu Faizul? Sebab yang dia imbuhkan dekat bahagian separuh sahaja iaitu berjalan. Yang jalan lagi satu dia tak letak imbuhan. So dia termasuk dalam kata ganda separa dan dia punya golongan kata ialah kata kerja. Jelas ke tak jelas? Boleh saya ulang lagi sekali? Okey, orang ingat biasanya kata ganda separa contohnya rerama, sesiku, kekuda.
Tapi kata ganda separa, dia boleh jadi berjalan-jalan. Okay? Alright, berjalan-jalan. Lepas tu dia boleh jadi apa lagi? Selain berjalan-jalan, bagi saya satu je imbuhan. Bermain-main lagi? Berangan-rangan lagi? Apa lagi? Berangan-rangan. Okey, lagi berangan-rangan, berjalan-jalan. Berfoya-foya. Beramai-ramai lagi? Berapa? Berduyun-duyun lagi? Bersia-sia. Okey, very good. So, anak-anak murid cikgu, kita ada contoh lain. Contohnya bersiar-siar. Kalau awak tengok dekat sini, dia punya imbuhan, dia bagi separuh saja, dekat bahagian separuh saja. Bahagian lain dia tak bagi. So, dia termasuk dalam yang mana, Cikgu Faizul? Dia termasuk dalam bentuk kata ganda separa. Dan dia juga merupakan golongan kata kerja. So, be very careful. Okay, kadang-kadang dia minta spesifik, kadang-kadang dia minta umum, anak-anak murid cikgu. Jelas ke tak jelas? Jelas. Okay, last one. Bentuk ganda, bentuk yang lain kita ada bentuk majmuk. Okay, majmuk, Cikgu Faizul, jalan raya. Anak-anak murid cikgu, hari ini sampai SPM nanti tolong ingat, anak-anak murid cikgu, segala yang raya-raya mesti jarak. Termasuklah pasar raya yang awak jumpa dekat rumah awak tu, dia tulis rapat kan? Sepatutnya jarak. Sama juga jalan raya, bandar raya, lebuh raya, hantu raya, duit raya, semuanya jarak. Semua yang raya-raya mesti jarak. Kecuali bandar raya Melaka. Sebab bandar raya Melaka sudah diwartakan. Jelas anak-anak murid cikgu, dia dah daftar, dia dah registered. Okey. Kemudian selain jalan raya, kita ada guru besar majmuk. Okey, guru besar majmuk. Biasanya kita ingat ada yang jarak, ada yang rapat. Yang jarak kata majmuk mantap, yang rapat ialah kata majmuk. Sorry, yang jarak kata majmuk tidak mantap, yang rapat kata majmuk mantap. Ada dua. Setiausaha Warga Negara Suruhanjaya ada berapa? Ada 15. Nanti awak check sendiri. Okey. Biasa kita ingat kata majmuk ada dua patah perkataan, dia boleh jadi tiga. Pilihan raya umum boleh jadi tiga, boleh jadi empat, boleh jadi lima. Okay, settle? Boleh saya teruskan? Tak boleh. Kejap, saya betulkan dia punya spacing. Okay. Nak tangkap gambar boleh, tak ada masalah. Kejap lagi kita buat latihan sama-sama. Kata kerja ada berapa yang kena cover, sir? Ada lima. Transitif, tidak transitif, berpelengkap, tidak berpelengkap, kata kerja pasif. Bersukaria golongan mana, sir? Bersukaria ialah golongan kata kerja. Is it lelabah ialah kata ganda separa? Yes. Penuhnya ialah labah-labah. Sir, kalau berdua-duaan, kategori apa? Berdua-duaan ialah kategori ganda dan golongannya ialah kerja. Kata ganda menyaling pun sama dengan cikgu. Nasihat menasihati. Maaf bermaafan. Betul? Okay, settle. Settle. Jom kita buat latihan sama-sama. Dekat muka surat berapa entah, cikgu dah lupa. Muka surat 6. Dua kata majmuk, dua kata bantu. Okay. Sebelum kita buat, boleh tak cikgu terangkan pasal akronim dan singkatan? Boleh. Okay, sebab saya rasa macam, macam itulah. Okay, akronim. Ingat macam ni yang nama cikgu, akronim boleh sebut. Okay, dengan penuhnya. Okay, kalau singkatan, huruf sahaja. Contoh akronim kita ada cerpen. Apa itu cerpen? Cerita pendek. Apa itu jenama? Jenis nama.
Apa itu jantina? Okey, jangan marah. Jantan betina. Okey. Alright, kemudian kita ada pawagam. Pawagam ialah panggung wayang gambar. Okey. Komsas. Komponen. Okey. Sudah? Okey, kita pergi yang huruf pula anak-anak murid cikgu. Tapi yang ini awak selalu sebut penuh. Sepatutnya awak sebut KBAT. Mana ada kebat? KBAT. Lagi? Awak sebut batch ke atau BAC? Okey, yang sebut batch kita buang daripada sini. Okay, kita ada BAC yang anak-anak murid cikgu. SPM? Okey, singkatan. Okey, what else? Okey, SMK? Ya, yeah, betul. Okey, awak boleh salin. COVID belah mana? Akronim ke singkatan? COVID. COVID-19. Ha. Ko, ro, corona. Ko. V ialah virus. D ialah disease. Okay, type ialah 19. So kita ada ko, kita ada V, vi, kita ada vi, and kita ada disease 19. Okey, dalam bahasa Melayu kita tulis dalam huruf kecil. Dalam bahasa Inggeris kita tulis dalam huruf besar, anak-anak murid cikgu. Okey, jom kita buat latihan, jom. Boleh. Okey, jom kita buat latihan, anak-anak murid cikgu. Okey, budi bahasa merupakan abdomen penting dalam tubuh masyarakat. Okey, jika abdomen budi bahasa berfungsi dengan baiknya, sendi-sendi bangsa akan terjana dengan cekapnya dan mudahnya. Budi bahasa bertunjangkan pembentukan akhlak dan moral yang sempurna. Budi bahasa juga melambangkan jati diri bangsa. Oleh sebab itu, budi bahasa boleh menjadi tunjang negara kerana bangsa yang berbudi bahasa akan melahirkan negara yang berdaulat. Okey, ayat yang pertama ada tak kata majmu, anak-anak murid cikgu? Yang mana? Budi bahasa. Cikgu warnakan dengan warna hijau. Okey, jika abdomen budi bahasa berfungsi dengan baiknya, sendi-sendi bangsa akan terjana dengan cekapnya dan mudahnya. Ada tak? Kita ada budi bahasa sekali lagi. Sama je tapi cikgu tanda je lah. Okey, ada tak dekat sini kata bantu? Yang mana? Very good. Kita ada akan. Akan ialah kata bantu apa? Aspek ke ragam? Aspek. Okey, dalam bahasa Inggeris kita panggil tenses. Okey, settle. Budi bahasa, masih lagi budi bahasa di sini. Okey, bertunjangkan pembentukan akhlak dan moral yang sempurna. Budi bahasa juga melambangkan jati diri bangsa. Ada tak kata majmuk? Jati diri, anak-anak murid cikgu. Okey, oleh sebab itu budi bahasa boleh menjadi tunjang negara kerana bangsa yang budi bahasa akan melahirkan negara yang berdaulat. Kita ada? Boleh. Budi bahasa lagi. Okey. Kemudian kita ada apa? Akan. Okey, dah settle. Cikgu nak teruskan dengan sintaksis. Cikgu ada banyak hadiah lagi dekat sini, tak bagi. Selain duit. How much is your planner? Your planner berapa?
Okey, boleh saya teruskan? Boleh, semua dah siap salin? Okey, saya nak buat sintaksis dengan awak. Dengar betul-betul, mungkin saya akan bagi tip di sini. Okey, soalan sintaksis, kalau tadi morfologi dia tanya pasal kata, sintaksis dia tanya pasal ayat. Sampai sini okey ke tak okey? Boleh saya teruskan? Belah belakang sana okey? Belah sini okey? Alright. Okay, dalam soalan sintaksis, okay, ada 7 soalan yang mungkin ditanya. Okay, tapi bukan semua, salah satu sahaja. Yang pertama, anak-anak murid cikgu, dia akan tanya subjek dan predikat. Okay, subjek dan predikat. What if kalau subjek dan predikat tidak ditanya, dia akan tanya pola ayat dasar. Awak ingat tak FN campur FN, FN campur FK. Itu ialah pola ayat dasar. Tapi pola ayat dasar tidak akan ditanya lagi sebab sudah ditanya. Okey. Kemudian kita ada ayat tunggal dan ayat majmuk. Anak-anak murid cikgu, ayat tunggal dan ayat majmuk. Kemudian kita ada ayat biasa dan ayat songsang. Okey, be very careful. Ayat biasa dan ayat songsang selalunya awak keliru dengan ayat aktif dan ayat pasif. Ayat songsang awak terbalikkan sahaja. Emak merebus telur. Merebus telur, emak. Awak terbalikkan predikat dekat depan, subjek dekat belakang. Jelas eh? Kalau ayat aktif cikgu, emak merebus telur, dia akan jadi telur direbus oleh emak. Berhati-hati. Okey. Kemudian kita ada ayat aktif dan ayat pasif, anak-anak murid cikgu. Alright. Kemudian yang keenam kita ada cakap ajuk dan cakap pindah. Jangan marah. Okey, kemudian yang ketujuh kita ada jenis ayat. Siapa kat sini nak tahu apa yang dah masuk, apa yang belum masuk? Okey. Macam seorang dua orang je yang nak tahu, yang lain nak tahu tak? Jangan marah. Okey, anak-anak murid cikgu dengar eh. Yang belum masuk ialah subjek dan predikat. Yang belum masuk cakap ajuk, cakap pindah. Yang belum masuk jenis-jenis ayat. Tiga ni belum masuk. But let me tell you, anak-anak murid cikgu, okey, let me tell you something, okey. Ada yang belum masuk lagi. Yang belum masuk lagi ialah okey, yang belum masuk lagi ayat majmuk tukar kepada ayat tunggal. Ayat tunggal tukar kepada ayat majmuk dah masuk. Ayat biasa tukar kepada ayat songsang dah masuk ke Cikgu Faizul? Tahun lepas dah masuk. So tahun ni mungkinlah ayat songsang tukar kepada ayat biasa. Ayat aktif dan ayat pasif dah masuk ke cikgu? 2 tahun lepas. Jadi mungkin dia akan minta ayat pasif tukar kepada ayat aktif pula. So yang ini pun belum masuk anak-anak murid cikgu. Alright, yang online. Cikgu, walau bagaimanapun kena jarak ke? Ya, walau jarak bagaimanapun. Okey, cikgu, bersukaria tu berentak ke se? Bersukaria bukan kata ganda. Maafkan cikgu, bersukaria bukan kata ganda sebab kita tak letak sempang. Bersukaria ialah frasa bebas. Sorry eh, lambat jawab soalan ni. Okey, 37 soalannya. Bandaraya Melaka dan Bandaraya Kuala Lumpur, dua-dua ni sudah didaftarkan Cikgu Faizul. Okay, very good question. Bandaraya Melaka sudah didaftarkan. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur sudah didaftarkan.
Tetapi kalau awak nak cakap Bandaraya Kuala Lumpur as general ataupun umum, dia kena jarak. Bandar Jarak Raya Kuala Lumpur. Kalau awak nak cerita pasal DBKL, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, Bandaraya Kuala Lumpur tu kena rapat. Cikgu kalau MARA dia termasuk dekat dalam akronim. Tunjang negara bukan kata majmuk. Lemah kat pola ayat dasar lah cikgu, dua student online dah mention ni. Okey. Kejap lagi saya ajar. Okey, part 1, part 2 kejap lagi saya bagi tahu. Alright, boleh saya teruskan? Are you ready? Awak ada soalan? Silakan. Dalam karangan, boleh tak kalau kita guna short form anak-anak murid cikgu? Okey, boleh ke guna singkatan? Okey, meh sini cikgu Faizul bagi tahu. Okey, dengar online dengan dekat auditorium ni. Okey, awak boleh guna BAC, awak boleh guna PDRM after awak dah letak singkatan tu dekat bahagian awal. Contoh, okey, saban tahun, okey, polis diraja Malaysia. Okey, PDRM, okey, menerima laporan tentang kemalangan jalan raya. Okey, so dekat sini awak dah letak polis diraja Malaysia. Polis diraja Malaysia, PDRM dikira satu patah perkataan. Kejap lagi dekat perenggan 2 atau ayat mana-mana awak dah tak larat dah nak tulis polis diraja Malaysia, so awak boleh guna PDRM. So kita kena state dulu dia punya singkatan. Jelas ke tak jelas? Jelas. Very good question. Okey, lagi satu, Cikgu Faizul bagi tahu ilmu tentang ujian mendengar sekali. Okey, untuk ujian mendengar, awak tak boleh guna singkatan. Contoh, kalau kilogram, awak tak boleh tulis kg, instead you have to write kilogram, anak-anak murid cikgu yang bijak pandai. Awak tak boleh guna peratusan begini, instead awak kena tulis peratus. Jelas ke tak jelas? Okey, itu ilmu sedikit pasal ujian mendengar. Okey, nanti mungkin BSC boleh buat sesi untuk ujian mendengar sahaja. Okey, boleh saya teruskan? Okey, boleh tak saya terangkan pasal jenis-jenis ayat? At least kita cover beberapa sintaksis. Boleh ya, anak-anak murid cikgu? Awak boleh still digest lagi? Boleh ya? Alright. Jom kita teruskan dengan jenis-jenis ayat dahulu. Okey. Ayat yang pertama kita ada ialah ayat penyata. Maksudnya, dia mula dengan huruf besar, diakhiri dengan tanda noktah. Ayat penyata. Jenis-jenis ayat, ayat yang pertama ialah ayat penyata. Maksudnya ayat biasa. Contoh, saya ingin memakan nasi lemak, noktah, ayat penyata. Okey, saya akan ke Kuala Lumpur minggu depan, ayat penyata. Sampai sini okey tak okey? Yang kedua, anak-anak murid cikgu yang bijak pandai, kita ada ayat tanya. Ayat tanya, kita kena guna dengan kata tanya. Kata tanya, kena guna dengan tanda tanya. Tanda tanya ni semua kena guna dalam ayat tanya. Jelas ke tak jelas anak-anak murid cikgu? Okey, dengar eh. Kata tanya, siapakah budak yang memakai baju biru itu? Awak kena letak kah kalau awak punya kata tanya dekat bahagian depan. Saya ulang, I repeat, anak-anak murid cikgu, kalau awak letak kata tanya dekat bahagian depan, kena letak kah. Sampai sini okey ke tak okey? Cikgu Faizul, kalau saya tak letak kah, akan kena buang markah? Ya, kena buang markah. Cikgu, boleh tak kalau saya tak nak letak kah? Boleh, tapi awak kena letak dekat belakang. Contoh, budak yang memakai baju biru itu siapa? Jelas tak jelas?
Okay, most of the time, listen anak-anak murid cikgu, we about to finish, listen. Okay, most of the time, kalau dalam exam nanti, dia akan suruh awak ubah ayat penyata kepada ayat tanya. Atau ayat tanya ubah kepada ayat penyata. Sampai sini okey ke tak okey? Boleh cikgu teruskan? Very good. Okey, kemudian kita ada ayat seruan. Ayat seruan kena guna dengan kata seru dan tanda seru. Digunakan untuk apa? Menunjukkan perasaan. Wah, cantiknya rumah kamu. Okey, perasaan kagum. Okey, aduh, sakitnya kaki. Sakitlah tu. Okey. Yang terakhir. Boleh cikgu teruskan? Okey, yang terakhir kita ada ayat perintah. Kejap lagi cikgu Faizul bagi masa untuk awak salin, fokus dekat saya kejap. Okey. Ayat perintah ada empat. Okey, yang pertama kita ada ayat permintaan. Okey, permintaan. Yang kedua kita ada ayat silaan, kemudian kita ada ayat larangan dan terakhir sekali kita ada suruhan. Selalunya dalam exam dia akan suruh kita kenal pasti sama ada ayat suruhan, silaan, permintaan atau larangan. Macam mana nak kenal pasti? Jom saya bagi tahu. Ayat permintaan dia punya kata kunci ialah minta atau tolong. Minta diam. Cikgu tengah buat ayat permintaan. Tolong diam. Cikgu tengah buat ayat permintaan. Jelas anak-anak murid cikgu. Okey, kalau silaan, okey, kita guna perkataan sila atau jemput. Baru datang. Sila-sila duduk. So, itu ialah ayat silaan. Jelas anak-anak murid cikgu? Okey. Kemudian, kita ada ayat larangan. Ayat larangan anak-anak murid cikgu, kita ada jangan, usah dan tidak usah. Settle? Okey. Ayat suruhan tiada kata kunci. Okey, kalau cikgu suruh awak duduk. So itu ayat apa? Suruhan. Tolong duduk. Permintaan. Jemput duduk. Okey, yang belakang tolong diam. So ialah ayat terkejal. Okey. Alright, so ialah ayat permintaan. Okey, kalau cikgu cakap harap bersabar. Harap bersabar. Harap bersabar. Okey, semua murid harap bersabar. Kita akan mulakan kita punya kelas kejap lagi. Harap bersabar. Ayat suruhan. Tak ada pun dekat sini cikgu letak. Harap. Okey. Harap ialah suruhan anak-anak murid cikgu. Dia tak ada kata kunci. Okey, settle dekat sini. Okey, pandang cikgu kejap, kejap lagi cikgu bagi awak tulis. Sekejap kan? Okey, kalau dia masuk jenis-jenis ayat, dia akan tanya secara umum. Dengar betul-betul. Dia akan tanya secara umum. Sama ada ayat itu ayat penyata, ayat tanya, ayat seruan atau ayat perintah. So, awak punya jawapan ada empat. Ayat penyata, ayat tanya, ayat seruan, ayat perintah. Jelas sampai sini? Okey. Ada juga dalam jenis-jenis ayat, dia tanya ayat perintah sahaja. So, awak punya jawapan bukan ayat tanya. Bukan ayat seruan, bukan ayat penyata, bukan ayat perintah. Awak punya jawapan ialah ayat suruhan, ayat permintaan, ayat silaan, ayat larangan. Jelas ke tak jelas, anak-anak murid cikgu? Jelas. Very good. Boleh tulis. Berapa minit? Satu minit. Soalan? Ya, silakan. Cakap acuk, cakap pindah. Okey. Sekejap. Sekejap lagi saya jawab soalan ni.
Banyak tak boleh nak cover. I rasa BM kena buat 2-3 hari. Okay, dah settle? Saya teruskan? Boleh eh? Okay, anak-anak murid cikgu kita pergi cakap ajuk, cakap pindah. Okay, memandangkan student online pun tanya, saya tulislah. Okay, dengar betul-betul. Cakap ajuk ialah percakapan orang. Orang, percakapan orang ataupun kita panggil dialog. Okay, kalau cakap pindah, anak-anak murid cikgu, ini ialah ayat penyata. Okay, ini ialah ayat penyata. Online, student online, tolong fokus. Cakap ajuk ialah percakapan orang atau dialog. Cakap pindah ialah ayat penyata. Okay, Cikgu Faizul. Boleh tak Cikgu Faizul bagi contoh? Boleh, tak ada masalah. Okay, contohnya begini anak-anak murid cikgu. Okay, dia punya dialog begini. Mengapakah? Okay, mengapakah kamu tidak hadir semalam? Alright, mengapakah kamu tidak hadir semalam? Okay, tanya Cikgu Ramli. Okay, tanya Cikgu Ramli. Ini dialog. Kalau dia tak bagi dialog yang ini, dia akan bagi dialog yang ini. Tolong dengar. Dia akan bagi dialog yang ini. Cikgu Ramli, okay, dia akan bagi dialog jenis yang kedua. Okay, mengapakah kamu tidak hadir semalam? So dia ada dua-dua bentuk. Okay, the first one, okay, is the second one. The first one is the first type of dialog. Yang Cikgu Ramli yang kedua tu ialah jenis yang kedua. So dia boleh tanya dua-dua ikut suka dia. Jelas tak jelas? Okay, now bila awak ubah kepada cakap pindah, anak-anak murid cikgu, bila awak ubah kepada cakap pindah atau ayat penyata, awak kena buat ayat menggunakan tata bahasa yang betul. Contohnya begini. Okey, Cikgu Ramli. Okey, Cikgu Ramli bertanya. Okey, bertanya tentang sebab okey, dia tidak hadir semalam. Begini awak kena ubah. Jelas ke tak jelas? Okey, kalau cikgu dia letak nama, mengapakah kamu tidak hadir semalam, Johan? Okey. Mengapakah kamu tidak hadir semalam, Johan? Dia letak nama dekat sini. So awak kena letak Johan juga. Cikgu Ramli, okey, bertanya kepada Johan, okey, sebab dia tidak hadir semalam. So ini ialah cara untuk ubah dialog kepada ayat penyata, cakap ajuk tukar kepada cakap pindah. Awak boleh tangkap gambar. Okey, sudah? Okey, sepatutnya kita belajar subjek predikat ataupun awak nak terus ke penyuntingan anak-anak macam cikgu? Penyuntingan eh? Cikgu Faizul bagi formula boleh? Okey, Cikgu Faizul bagi formula penyuntingan. Are you ready? Okey, penyuntingan ni kita bagi hadiah lah sikit. Eh, bukan duit lah, bankrupt lah. Are you ready? Ready. Okay. Penyuntingan. Anak-anak murid cikgu, tolong dengar betul-betul. Penyuntingan ialah kesalahan bahasa. Dengar eh? Okay. Kesalahan bahasa, kita cerita dia punya bahan. Most of the time, awak akan dapat petikan pendek. Even dekat sekolah pun, awak guna latihan buat menggunakan petikan pendek. Betul atau tidak? Okey, selain petikan pendek, dia akan keluar bahan lain. Contoh bahan yang akan keluar ialah surat kiriman rasmi. Contoh lagi ialah iklan kekosongan
jawatan anak-anak murid cikgu, mungkin akan masuk email, mungkin akan masuk resipi makanan, mungkin juga akan masuk memo dan lain-lain. Dengar betul-betul. Surat kiriman rasmi dah masuk 2021. Iklan kekosongan jawatan dah masuk 2022. Okey. Cikgu Faizul, kalau masuk surat kiriman rasmi, adakah saya perlu ubah dia punya format? Tak perlu kacau format anak-anak murid cikgu yang bijak pandai. Cari kesalahan sahaja. Macam awak cari kesalahan orang lain. Boleh saya teruskan? Boleh. Okey, jom kita teruskan. Markah, Cikgu Faizul, markah dan berapa pula kesalahan yang saya kena cari? Most of the time, dia akan bagi tahu jumlah kesalahan. Betul ke tidak, anak-anak murid cikgu? Okey, contohnya 11 kesalahan bahasa. Okey, kalau dia minta 11 kesalahan bahasa, maksudnya dekat sini dia akan bagi 11 markah. Tapi waktu trial, ada soalan penyuntingan dia tulis pelbagai kesalahan bahasa. Yang ini awak kena buat apa? Tengok markah. Bila tengok markah, kalau ada 11, kalau ada 10 markah, ada berapa kesalahan? 10 kesalahan anak-anak murid cikgu. Right. Nombor 3. Boleh bagi lebih? Tidak. Arahan soalan dah bagi tahu tidak boleh menyenaraikan lebih daripada jumlah yang dinyatakan. Even dalam skema pemakahan anak-anak murid cikgu pemeriksa, dia dah bagi tahu dekat pemeriksa dekat situ, pilih 11 yang terawal, 5 yang terawal, 6 yang terawal. Kalau pelajar tulis banyak. Jelas tak jelas? Seterusnya, awak mesti takut nak tanya tapi saya tahu. Okey, ikut turutan atau tidak? Tidak. Tak payah ikut tu urutan. Jelas tak jelas? Jelas. Boleh saya teruskan? Okey. Cara tulis kesalahan anak-anak murid cikgu yang bijak pandai. Okey. Biasanya awak boleh tulis dalam jadual. Macam mana nak tulis dalam jadual anak-anak murid cikgu? Okey, contohnya begini. Okey, yang salah, yang betul. Biasanya saya ajar anak-anak murid saya tulis dalam jadual supaya nampak kemas. Contohnya, di kalangan awak ubah kepada dalam kalangan. Okey, ini dalam bentuk jadual. Cikgu Faizul, masa tak banyak, saya tak nak tulis dalam jadual. Boleh tak saya tulis cara lain? Boleh. Awak boleh tulis cara biasa anak-anak murid cikgu. Macam mana nak tulis cara biasa? Awak boleh tulis yang biasa. Yang biasa awak boleh tulis di kalangan. Okey. Kemudian awak letak sempang dalam kalangan. Jelas ke tak jelas? Nak letak anak panah pun boleh, tak ada masalah. Sudah? Boleh? Cikgu rasa awak snap-snap je sebab cikgu nak habis dah. Okey, cikgu nak cepat nak bagi formula. Okey, anak-anak murid cikgu yang bijak pandai, Cikgu Faizul nak tulis huruf besar atau tulis huruf kecil? Dengar betul-betul, very important. Kalau dekat dalam petikan, dia guna huruf besar, bila awak ubah, dekat awal tu awak kena tulis huruf besar. Kalau dekat dalam petikan, dia guna huruf kecil, awak kena letak huruf kecil. Sebab nanti pemeriksa akan ingat awak ubah dia punya huruf besar dan huruf kecil. Jelas ke tak jelas? Itu yang pertama, ikut apa yang ada dekat dalam petikan. Yang kedua, Cikgu Faizul, boleh tak kesalahan saya tulis di sahaja? Contohnya satu perkataan sahaja. Tak boleh. Bukan tak boleh, bukan tak boleh diharamkan. Saya sendiri tak galakkan. Sebab apa? Katakanlah dalam petikan ada banyak di. Which D yang awak betulkan? Di sana, di kalangan, di Kuala Lumpur. Dalam petikan ada banyak D. So which D yang anak-anak murid cikgu? D yang mana satu? Jadi awak boleh ambil dua atau tiga patah perkataan yang lebih.
jelas ke tak jelas? Jelas. Boleh saya bagi formula saya? Okey, awak pun memang tunggu formula je. Okey. Ha. Formula kesalahan bahasa. Formula taksi. Okay, ready? Kita ada tanda baca. Sepuluh pagi. Sepuluh pagi. Mana satu yang betul? Cikgu nak satu jawapan je. Siapa nak bagi jawapan? Siapa nak bagi jawapan? Ah, mana mana cepat angkat tangan. Ah, okey, Kak Alia pilih Kak Alia. Jawapan. Jawapan. Okey. Nama awak siapa? Umaira. Ha? Who? Nu Umaira. Nu Umaira. Okey, Umaira. Umaira, apa apa mana satu yang betul Umaira? Satu titik tu je. Satu titik itu yang betul. Yang salahnya? Atas tu, sebab kenapa Umaira? Dalam bahasa Inggeris saja. Okey. Yang satu titik? Kat mana Umaira belajar? Eh. Patutlah dia boleh jawab. Okey. Terima kasih Umaira. Ini untuk Umaira. Okey. Anak-anak murid cikgu yang titik bertindih. Usually kita guna titik bertindih untuk bahasa Inggeris, contohnya 10 a.m, 10 p.m, kita guna titik bertindih. Dalam bahasa Melayu, anak-anak murid cikgu, dalam bahasa Melayu kita guna satu titik sahaja. Ini merupakan salah satu kesalahan, okay, dalam tanda baca. Okay, now, apa beza bahasa Melayu yang B huruf besar dengan bahasa Melayu yang B huruf kecil? Cikgu nak seorang je yang jawab. Siapa nak jawab? Kak Alia. Iskandar, Iskandar. Nama awak siapa? Iskandar. Ha? Iskandar. Iskandar. Iskandar dari mana Iskandar? Daripada Kelang. Daripada Kelang, jauhnya Iskandar. Iskandar. Bagi tahu saya Iskandar, apa beza BM huruf besar dengan BM huruf kecil? Yang BM huruf besar tu biasa untuk permulaan ayat. Lagi sekali? Yang huruf besar permulaan ayat. Permulaan ayat. Selain permulaan ayat, apa lagi kalau B huruf besar? Permulaan ayat betul. Okey, cikgu nak lagi selain permulaan ayat. Kita gunakan untuk yang lain tolong. Cuba tolong Iskandar. Untuk apa? Untuk subjek. Okey, bahasa Melayu, bahasa Inggeris kita gunakan BM huruf besar sebagai subjek. Okey, kalau yang bahasa Melayu B huruf kecil gunakan untuk apa? Pertengahan ayat. Okey, tengah-tengah ayat. Okey, tengah-tengah ayat. Okey, tengah-tengah ayat. Selain tengah-tengah ayat apa lagi? Hujung ayat. Okey, selain hujung ayat kita gunakan untuk umum anak-anak murid cikgu. Contoh rakyat Malaysia, okey, harus memartabatkan. Bahasa Melayu huruf besar ke huruf kecil? Kecil, sebab dia bukan memartabatkan subjek bahasa Melayu. Dia memartabatkan bahasa Melayu secara umum. Terima kasih Iskandar. Tolong Kak Alia. Okey. Tanda baca. Habis tanda baca? Boleh saya teruskan? Saya ada masa lagi ke? 5 minit lagi. Lepas 5 minit memang tak nak saya dah. Okey, settle. Okey, so anak-anak murid cikgu, selepas tanda baca kita ada ejaan. Okey, tolong cek ejaan dekat dalam ayat. Contoh, how do you spell sushi in Malay language? Anak-anak murid cikgu.
Ya Allah. Okey. Pandai. Okey. Settle tak settle? Okey. Ini eja sushi dalam bahasa Inggeris. Eh, bahasa Melayu. Jangan gaduh. Okey. Nak gaduh kat luar. Okey. Boleh tak awak ejakan saya perkataan? Tanahlah. Dah biasa lah kuih tiaw. Okey. Kuih bahulu. Kuih. Salah. Kuih. Okey, kita panggillah pelajar dekat atas ni. Siapa nak jawab soalan ejaan? Soalan ejaan? Soalan ejaan? Come. Cepat, cepat, cepat. Okey, berikan tepukan. Okey. Alright. Nama awak siapa? Omar. Omar. Omar dari mana, Omar? Sekolah ke apa? Sekolah. Damansara Utama. Damansara Utama. Okey, Umar, ejakan saya perkataan email dalam bahasa Melayu, Umar. E, tanda sempang, M-E-L. Okey, very good. Okey. Senang sangat. Okey, Umar, ejakan saya perkataan kuitiau. K-U-E. Ha? K-U-E. T-I-A-U. Aduh, senang sangat. Dia bijak betul. Sudah lah kan? Baik. Okey. Saya takkan kalah. Ejakan saya perkataan redha. R-E-D-H-A. R? R-E-D-H-A. Okey. Tak apa, relax. Okey, kita biarkan dia pandai dulu. Okey. Tak yalah. Ejakan saya perkataan takwa. T-A-K. Eh, eh, yang lain jangan tolong. Eh. Okey, cepat. T-A-K-W-A. Okey, takwa. Okey, tak apa, kita biarkan dia pandai dulu. Alright. Ejakan saya perkataan solat zuhur. Okey, tak apa Umar, saya ejakan solat untuk awak. Wish. Thank you, Rom. Cuba je. Solat Zuhur. Ha. D Z U H R. D Z D Z. Allah. Salah, salah. Okey, cepat, cepat, cepat. Z O H O R. Zuhur. Betul tak? Betul tak? Okey, redha awak tukar kepada redha yang ni. Zuhur, anak-anak murid cikgu, Z-U-H-U-R, Zuhur. Eh, dia ke depan. Tadi dia tak nak ke depan. Thank you, Umar. Ada yang histeria? Nak bawa pergi berubat? Okay, settle kita punya ejaan. Okay, kemudian anak-anak murid cikgu, kita pergi cepat sikit. Nak dekat habis dah? Kita pergi K, iaitu kesalahan makna. Okay, taksi. Yang seterusnya kita pergi kesalahan makna. Okay, kesalahan makna ni macam mana cikgu Faizul? Awak pernah guna pendalaman? Awak pernah guna pedalaman? Awak pernah guna pekarangan? Awak pernah guna pekarangan? But what are the difference anak-anak murid cikgu yang bijak pandai? Pendalaman maksudnya proses mendalamkan sesuatu. Contoh pendalaman lubang. Tapi kalau awak guna, okay, kalau awak guna macam ni, okay, Zaki suka menetap di kawasan pendalaman, dia akan jadi kesalahan makna atau kesalahan bahasa. Jelas ke tak jelas? Okey, sepatutnya Zaki, okey, suka menetap di kawasan pedalaman, iaitu kampung ataupun luar luar bandar, anak-anak murid cikgu. Settle dekat sini. Okey, kemudian kita ada perkarangan. Perkarangan. Perkarangan sekolah atau pekarangan sekolah. Which one is correct? Okey, ni kawasan batu karang. Ada R. Perkarangan yang ini kawasan sekeliling.
So you choose your fighter. Mana satu yang betul? Okay. Kalau dekat sekolah, perkarangan rumah. Jelas anak-anak murid cikgu. Kalau salah guna, dia akan jadi salah makna. Boleh saya teruskan? Okay, selain kesalahan makna, kita ada sistem bahasa. Okay, sistem bahasa ni apa? Kita ada sistem bahasa ni, awak tolong letak bintang sebab banyak keluar sistem bahasa. Kata sendi nama. Masuk dekat sini. Demi untuk. Boleh ke cikgu letak demi untuk? Salah satu saja. Nak demi atau untuk? Boleh cikgu letak hingga ke? Tak. Salah satu saja. Hingga atau ke? Boleh tak cikgu letak sejak dari? Pilih sejak atau dari. Okey, kata sendi nama. Hukum DM. Pernah dengar hukum DM? Goreng pisang, pisang goreng, sos cili, cili sos, mini bus, bus mini. Which one is correct? Okay, hukum DM anak-anak murid cikgu. Kemudian kita ada kata hubung. Kemudian kita ada kata bilangan. Boleh tak cikgu tulis banyak murid-murid? Sepatutnya banyak murid sahaja. Atau ramai murid anak-anak murid cikgu yang bijak pandai. Okay. Frasa pasif. Okay, dan lain-lain. Okay, last one anak-anak murid cikgu, kita ada imbuhan. Okay, kecantikan atau kecantikan. Mana yang betul? Yang atas. Yang atas, yang bawah salah. Okay, keburukan. Betul. Yang ini salah. Okay. Menggalakkan. 1K ke 2K? Okay, dia ada 2K sebab dia kata kerja. Alright, itu saja daripada saya, anak-anak murid cikgu yang bijak pandai. Saya minta maaf kalau ada terkasar bahasa, mengguris perasaan di sepanjang 2 jam 30 minit ini. Jaga diri, jaga keselamatan. Jumpa lagi jika berkesempatan. Bye-bye semua.